Okey geng, sabun projek Wira geran aku ni. Alright, interior Wira ni kan, dashboard semua dah hitam dah. Tapi ada satu kawasan yang belum dihitamkan lagi, iaitu dekat belakang steering ni geng. Memang tak sempat geng nak buat sebelum Retro Havoc. So ala-ala aku akan buat dekat area situ kan. Yang lampu dekat tempat kunci ni kan, kita kasih tukar juga. Yeza. So jom sabun projek hitamkan interior Wira geran ni. Okey, macam biasa geng. First kali cabut steering dulu. Lepas tu buka skru-skru yang ada dekat bawah ni, dan pisahkan antara atas dan bawah. Tapi macam tak boleh lah. Rupa-rupanya ada lagi satu skru yang tertinggal weh. Aduh. Lepas cabut je skru tu, terus senang nak buka geng. Bila cabut yang bawah ni ada sangkut soket sikit, dan cabutkan yang atas pula. Mantap. Lepas tu aku sembur dengan degreaser untuk hilangkan kesan wax yang ada dekat situ. Dan lepas tu aku basuh dengan sabun dan juga kertas pasir geng. Setter tu aku terus sembur plastik primer, dan lepas tu spray hitam matte. Aku spray dalam 2 layer gitu. Dan jadilah begini geng. Mantap. Okey, sebelum bahagian ni kering kan, kita tukar pula lampu dekat tempat kunci ni. Senang sahaja geng. Dekat bawah ni ada satu skru yang perlu dibuka. Lepas tu cabut je gelung cahaya tu, pusingkan soket lampu, dah mantap geng. Terus dia buka. Alright, disebabkan lampu ni dibiarkan lama buka, jadi dia panas. So aku guna kain. Alright, dah buka tu. Ini dia geng, lampu LED yang baru geng. Saiz dia adalah T5. Sangat kecil je geng. Korang rasa warna apa yang aku pilih? Okey, pasang dekat soket tadi. Dan ini dia geng, warna yang aku pilih adalah ice blue geng. Okey, pasangkan semula soket dekat gelung cahaya tadi. Lepas tu skru balik. Mantap. Okey, ambil cover yang bahagian atas ni dan pasang di tempatnya. Alright, yang bahagian bawah ni pula pasang balik getah yang ada dekat situ. Okey, mantap. Lepas tu pasang balik dekat steering dan skru. Masa aku naikkan steering ni kan, baru aku pasal lupa pasang switch ni geng. Ini switch apa ya geng? Ada sesiapa tahu tak? Cuba korang komen dekat bawah. So settle tu, pasang balik steering. Dan mari jom tengok hasil dia geng. Okey, bila buka je pintu kan, tengok tu geng. Cantik gila weh. Memang nampak kemas je. Siap ada lampu ice blue lagi tu. So geng, macam biasa geng, link lampu T5 tu ada dekat tele tau. So geng, jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.